Assalamualaikum, salam sejahtera. Nota hari ini, kita tinjau Iron Man lagi. Dini hari, 19 Oktober, Jumaat pagi, satu tarikh, mari kita ingati. Seorang jaguh pulang kembali, lebih dua minggu bersendiri, berkelana sepi di Hawaii. Gelaran Iron Man dibawa pulang, triathlon sukan tamat cabaran. Mana sukan yang lebih menekan? Renang, berbasikal, maraton ke tamat garisan? 3.9 km redah lautan, 1 jam 11 minit berendam berapungan. Lumba berbasikal, 5 jam berkayuhan, 180 km jauh litar kejaran. Selesai sudah dua cabaran, 42.2 km masih menentang. 5 jam larian di atas jalan, bermula awal pagi-pagian sebelum jam 6 bermula cabaran. Selesai petang jam 7, matahari dah terbenam. Bagi jagoan, 8 jam kebiasaan. 11 jam 13 minit 42 saat bagi Ciong catatan. Tamat garisan, bendera Malaysia dibalut badan. Tanpa serbuan mahupun dendangan. Hanya kerabat berdekatan hadir beri sokongan. Tapi tak mengapa adik kita Lim tidak kempunan. Ahad lepas sempat diraih pencapaian. Bertemu Perdana Menteri, bertanya khabar di Langkawi. Alam fantasi sudah lengkap. Superman, Ultraman, Batman. Malaysia kini? Nah, Lim Ciong, our Iron Man. Selamat pulang, Iron Man jagoan. Welcome home, champ. Sekian nota hari ini.